Di sinilah dia terletak kedai pembekal dan pemborong kuih raya Malaysia yang terbesar di Sungai Petani. Jadi kepada hampa yang nak beli coklat yang memang peminat coklat, peminat biskut, hampa boleh main kat sini. Dekat kuih raya Malaysia ni atau besar ni pembekal dan pemborong. Hampa boleh main tau, terletak di Sungai Petani. Itu kawasan apa hampa ni tak tahu? Tak payah. Wih. Babi. Dia kentut je atas sikit. Tengok ni. Jantan mana orang kentut tak pergi mana. Belak tu dia kentut dah arah jadah. Kau tengok tu. Aku ambil ni. Kau tengok tu. Siapa long? Kena kapok. 200 eh. Beli apa yang 200 tu? Tak tahu lah. Aiskrim tu. Tu. Oh. Silap main tarikh pula. Patik main tak gaji. Ni tak gaji lagi. Tu dia bagi kat apa? Apa? Takut lah kena. Okay. Yang special lah. Kita ada aiskrim ni kan? Jangan nampak aiskrim ni. Ha, ada aiskrim ni. Alamak, Israel. Okay. Okay, makan aiskrim lotus je lah. Makan aiskrim lotus je lah.